Tanjung Karang Bikers. Oh, Tanjung Karang. Okey, Tanjung Karang Bikers. Ah, betul betul ke ni? Presiden. Selamat pagi YouTube. Ni pagi Ahad ni. Sekarang jam pukul 7.45, dekat-dekat 7.45. Hari ni ride merapu. Saya nak pergi ke area Sungai Koyan. Sampai Sungai Koyan tu, sama ada saya masuk kiri ataupun saya masuk kanan, tengok nanti sampai kat sana pun saya fikir. Kiri pergi ke Cameron, kanan pergi ke Lipis gitu. Kita tengok macam mana. Tujuan ride hari ni, satu saya nak test disc brake motosikal ni. Lagi satu saya nak test perisian baru tu yang saya masukkan di handphone saya. Perisian relief. Baik, kita sambung, kita jalan. First stop, saya akan pergi ke BHP Gombak. Biasalah tempat superbike, superbike ramai tu kan. Okay, ramai sini. Oh, mana? Dengan BMW dengan macam-macam motosikal lah dia. Okay. Macam-macam motosikal lah. Okay. Oh, ni geng-geng. Macam-macam motor dia. Oh, ramai ni. Ramai, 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 ramai. Dia tengok. Ramai. Oh, ni lagi ramai sini. Semua ni naik genting apa? Oh, banyak. Ni semua masuk YouTube. Oh, ramai. Ada lah nak pergi mana-mana. Okay, ada satu petrol pump kosong, kita nak pergi beli minyak dekat situ. Alright, sini paling tepi, paling tepi, paling tepi. Alright. Kampung Kuala Repas. Bila dia. Main motosikal. Tak ada kecil, ada tak api. Tutup ke? Buka. Jalan putus. Okey. Terima kasih. Jalan putus. Jalan putus, basikal, kereta tak jalan. Putus. Basikal ni tadi. Jalan putus.
Ah, tak apa, ada minyak. Ha? Ada minyak tak apa. Ha. Ngam-ngam sampai situ. Okay. Ingat tolak sana, dia dah saya tolak. Ah, tak apa, tak apa, tak apa. Tak boleh pakai. Tolak. Ah. Okey, okey, terima kasih. Alhamdulillah. Kau bukit ya ni. Lepas kan je tu. Minyak tu nanti boleh pakai. Dalam motor lagi. Ingat nak isi kat Petron tadi. Gatal tengah nak pergi Petronas. Oh, ini boleh lajak lah ni. Lepas je. 947. Malam ni dia naik 947. Betul. Okey, terima kasih. Okey, okey. Ke Kuala Lipis. Itu depan kedai. Ada muka.